Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran ribu petir, hujan lebat dan angin kencang di beberapa negeri yang dijangka berterusan sehingga 6 petang ini. Ia dijangka melanda Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak. Di Kelantan membabitkan Tumpat, Pasir Mas, Kota Baru, Jeli, Tanah Merah, Pacok, Macang dan Pasir Putih. Met Malaysia turut menjangkakan ribut petir di Pahang, Bentong, Bera dan Rompin. Diikuti Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, wilayah Persekutuan Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka. Sementara itu, ribut petir, hujan lebat berserta angin kencang turut dijangka berlaku di beberapa bahagian di Johor, membabitkan Tangkak, Segamat, Muar dan Batu Pahat. Manakala di Sarawak membabitkan Kuching, Serian, Samarahan, Sri Aman, Betong, Sarike, Sibu, Miri, Marudi dan Limbang.